giveaway tak? Hari ni saya buat giveaway. Giveaway apa? Giveaway tada ni, empat telur ni. Nampak telur depan Iris. Nampak kan? Okey, kita nak buat giveaway tada ni. Nampak Iwan ni, Festive Elf ni. Kita nak buat giveaway. Okey, so siapa nak menang senang je. Okey, satu orang boleh minta berapa banyak pun. Saya suka hati. Okey, satu orang boleh dapat dalam lebih kurang 3 macam tu. Okey. So, cara nak menang senang. Ni pertandingan fan art. So, siapa yang buat fan art paling cantik, dia mungkin boleh menang. Kalau nak menang, korang kena type. Ni, kalau korang buat video, korang akan, okey, korang kena type ni. Setiap video, nama video tu, korang buat nama video tu. Hashtag fanart Iris 2207. Tulis ni. Tulis, okey. Senang je kan? Dan yang paling penting, like, subscribe dan turn on notification. Yalah, kena lah turn on notification. Nanti kan siapa menang, kamu tak dapat notification tentang kamu menang. Okay. So, tu je kot. Okay. Yang mana yang tak menang tu jangan risau. Nanti kita buat lagi giveaway. Okay, bye.